Saya ingin merujuk kepada bekalan 040100, bahagian H Ewa Undang-Undang dan juga B07000, Pengurusan Wilayah Persekutuan. Isu pertama yang saya nak panggilkan adalah tentang tanah perguburan bukan Islam di Kuala Lumpur. Saya ingin tanya uh, pihak kerajaan, berapa keping tanah perguburan bukan Islam di Kuala Lumpur dan uh, berapa keluasannya? Saya difahamkan wujudnya tanah perkuburan bukan Islam di kawasan Setapak dan Bukit Jara. Saya ingin minta Keputusan Menteri beri saya maklumat yang lebih terperinci dan jengkel rancangan DBKL dan Jabatan Wilayah Persekutuan terhadap tanah-tanah perkuburan tersebut. Mengikut maklumat yang saya perolehi, tanah perkuburan bagi masyarakat bukan Islam di Bukit Jalil ialah nombor plan PA 1110621 dan nombor lot 101968. Tanah perkeluasan 3.511 hektar adalah di bawah pengawasan Ketua Setiap Negara sebagai pengawal tanah rezak. Ia telah diwatakan di bawah kanun tanah negara pada 2 Mei 2017. Menurut jawapan yang saya perolehi daripada pegawai PDG Kuala Lumpur saya dimaklumkan bahawa tanah perkuburan ini hanya boleh dipajak selama 21 tahun mengikut Seksyen 63 Kanun Tata Tanah Negara. Sekiranya pihak swasta ini memohon kepada PDG untuk menguruskan tanah perkuburan bukan Islam tersebut, PDG KL harus dapat kos penilaian daripada Jabatan Penilaian dan Pengurusan Harta dan ia hanya boleh dipajak selama 21 tahun sahaja. Lepas tu tanah kubur harus dibulangkan kepada kerajaan dan premiumnya adalah lebih kurang satu juta ringgit satu tahun. Sekiranya kita berbanding dengan dasar pengendalian tanah perkuburan di Selangor. Contohnya, Subang Lutheran Garden adalah diwatakan sebagai tanah perkuburan oleh PDG Petaling Palang Setiausaha Negeri Selangor. Lutheran garden berhad dipertukaskan untuk mengusahakan tanah itu ia tidak perlu bayar quit rent atau sewa kepada kerajaan dia ada hak tahun dikenakan terhadap syarikat yang mengusahakan tanah perguburan mampu milik tersebut saya berharap DBKL dan jabatan bidaya persekutuan memandang serius tentang keperluan masyarakat di Kuala Lumpur tentang tanah perkuburan bukan Islam ini dan keluarkan satu dasar dan keputusan terhadap tanah-tanah perkuburan yang telah lama terbiar dan tidak diusahakan tersebut. Uh, Puan Pengurusi, saya sini saya ingin merujukkan kepada isu lembaga kelayakan profesion undang-undang yang sedang melabur wangnya dalam simpanan tetap, itu fixed deposit. Isu ini telah dipanggilkan oleh Yang Muhammad Miri sebelum ini tetapi dia ada jawapan diberi sekiranya Akta Profesion Undang-Undang 1976 diteliti tiada peruntukan membenarkan pelaburan wang. Oleh itu, apa punca kuasa yang memberikan lembaga kelayakan profesion undang-undang melaburkan wangnya? Memandang lembaga kelayakan mempunyai lebih RM55 juta dalam akaunnya dan sehingga boleh melaporkan wang tersebut, adakah lembaga kelayakan sedia dan terbuka untuk menurunkan fee peperiksaan CLP mulai tahun hadapan demi kepentingan pelajar-pelajar kita? Sekarang kadar gaji minima tahunan untuk kelayakan menerima bantuan guaman ialah di bawah RM50,000 bagi jabatan bantuan guaman di bawah dan di bawah RM36,000 bagi Yayasan Bantuan Guaman Kerajaan YBGK. Jadi saya nak tanya, adakah kerajaan sedia untuk meningkatkan kadar gaji maksima tahunan tersebut supaya lebih orang layak untuk menerima bantuan guaman? Puan Pengurusi, saya juga ingin nak tanya, apakah hala tuju dan dasar Jabatan Peguam Negara terhadap pentakwaan rasuah? Dalam kes Ketua Bahagian Sekamput Parti Persatu, iaitu Adam Radian, dalam kes uh, Jana Wibawa, pada asalnya, beliau menghadapi 12 pertuduhan mengikut laporan media Free Malaysia Today, uh, 5 untuk korupsi under Section 16-A-A oleh, uh, under the MACC Act 2009 and seven for money laundering under anti-money laundering, anti-terrorism financing and proceeds of unlawful activities Act 2001 itu amla. Adam Radian dituduh mengambil rasuah RM99.9 juta tetapi beliau dibebaskan selepas membayar denda RM4.1 juta di bawah tuduhan amla. Beliau dibebaskan atas permohonan timbalan pendakwa raya kepada mahkamah. Soalannya ialah beliau dituduh melibatkan rasuah 99 juta ringgit selepas bayar denda 4.1 juta, beliau masih simpan 5.8 juta ringgit. Puan Pengerusi, jadi saya juga nak tanya seorang wakil rakyat dan pembantunya dituduh menyimpan beratus-ratus juta ringgit dalam satu rumah. Pihak Jabatan Peguam Negara nampaknya tidak menunjukkan tanda untuk mendakwa mereka ke mahkamah selepas mereka memulangkan semua duit kepada kerajaan. Adakah ini hala tuju Jabatan Peguam Negara AGC di mana AGC tidak akan mendakwa seseorang di bawah rasuah sekiranya dia memulangkan semua duit rasa perkenaan? Tapi kalau kita lihat dalam kes yang berhormat bagan yang didakwa dipicarakan selama lima tahun dalam mahkamah, Pihak, pihak pendakwa raya tidak dapat menunjukkan apa-apa bukti bahawa yang Muhammad bagan terima rasuah langsung dia ada money trail, dia ada bukti menunjukkan terdapat apa-apa wang masuk ke dalam akaun yang Muhammad bagan. Bukti yang digunakan dalam kes ini adalah satu lagi kes di Mahkamah syariah. Alam. Itu bukti yang recycle. Pendakwaan hanya bergantung kepada pengakuan oleh beberapa orang saksi pendakwa raya Beliau dipicarakan selama lima tahun Pihak pendakwa raya menimbulkan isu atau bukti, tidak dapat meninggalkan isu yang bukti yang langsung tidak berasas Dari masa ke masa Adakah ini menunjukkan double standard bagi pihak uh, AGC dan juga SPRM Speaker, dalam pendakwaan rasuah speaker, Bukankah ini Watan tidak adil terhadap yang berhormat bagan Otong uh, Dewan tetapi pengerusi saya akan landing Itu kes uh, Puan Hah? Indra Batuan Gandhi dewan, yang, yang mana bekas suaminya Muhammad. Menghina, Muhammad. Mahkamah. Dewan. menghina mahkamah Silakan. Dan enggan pulangkan anak perempuan Kepada Puan Indra Gandhi 36, Jadi saya nak minta 2. Apakah pendirian 36, AGC 2, Apakah pendirian AGC terhadap 362 tidak boleh disebut Apa-apa perkara yang sedang Dalam timbangan mahkamah Dalam timbangan mahkamah Sekira-kira pada timbangan pengusi Harus merosakkan kepentingan pihak yang berbicara 36.2 pengusi Terima kasih Puan pengurusi Saya hanya nak bandingkan Apa yang dilaporkan yang dalam Muhammad. media Apa yang dilaporkan dalam Free Malaysia Today Mana-mana mana ada, mana ada double standard Mana ada double standard Dan juga dalam case yang, yang Tak boleh tentu yang Pintu, dibicarakan bangat. Sedang dibicarakan Alih-alih yang berhormat, yang berhormat seputih mengikut peraturan 36 kurungan 2, yang berhormat tidak boleh menyebutkan apa-apa perkara yang sedang dalam timbangan mahkamah. Jadi saya harap yang berhormat, jangan Mereka sebut saya lagi dan saya sila gulung. Saya juga so, minta sebut ditarik balik. Puan pengurusi, ah, tarik balik. balik. Kes Indra Ini Gandhi telah tutup, telah siap dibicarakan. Saya, saya bukan kata kes Indra Jabatan Gandhi tadi yang mana double standard yang saya pentangkan dalam uh, dewan rakyat ini sekian terima kasih